Hai semua, kembali lagi dalam Rasa Flip. Hari ini kita nak tunjukkan 5 resepi menu petang yang wajib cuba. Kesemua menu ni memang mudah untuk dibuat dan memang sesuai untuk dijadikan juara petang. Okey, jom kita tengok sama-sama. Menu kita yang pertama ialah murtabak Maggi Ayam. Kalau selalu makan mie segera yang biasa, mesti rasa jemu kan? Sebenarnya, terdapat pelbagai cuadar lain yang boleh dibuat daripada mie segera ni. Antara yang paling popular ialah murtabak Maggi. Menu ni sangat mudah dibuat memandangkan bahan yang digunakan selalunya memang ada dekat rumah dan tak perlukan kos yang tinggi. Korang bolehlah letak bahan lain seperti daging, ayam, cili padi atau sayuran. Menu yang seterusnya ialah risoles ayam. Menu ni merupakan makanan ringan yang sesuai untuk dijadikan makanan petang. Kalau korang nak tahu, risoles ayam ni merupakan makanan dari Indonesia. Menu ni seakan kuih gulung yang berintikan ayam, daging ataupun kentang. Risoles ayam ni memang sedap dimakan masa panas dan hangat. Kena pula inti ayam dalam tu yang padat. Sekali makan pasti nak lagi. Menu ketiga kita ialah tahu belauk dan sambal kicap. Menu ni sangat simple dan mudah untuk dibuat. Tahu belauk ni seakan tahu bergeda juga, cuma rasanya lagi sedap. Menu ni tak lengkap kalau tak dicecah dengan sambal kicap. Rasa lembut tahu diganda pula dengan sambal kicap yang pedas-pedas manis menyebabkan korang tak berhenti bila makan. Menu seterusnya ialah popiah pisang coklat dan cheese. Lazimnya, popiah yang biasa kita makan adalah popiah yang berintikan daging dan sayur kan? Tapi kali ni kita gantikan dengan pisang dan rasanya memang sedap gila. Kulitnya yang rangup dan intinya lembut diganda pula dengan lelehan coklat dan taburan keju yang manis berlemak confirm beri keenakan dalam setiap suapan. Nak buat popiah pisang ni pun mudah je sebab bahan yang diperlukan tak banyak dan kaedahnya pun tak rumit. Menu kita yang terakhir ialah popiah bergedil dan sambal kicap. Kulit luarnya yang rangup dan inti bergedil yang padat, bila makan pasti tak cukup satu. Senang je tau nak buat, korang beli je kulit popiah biasa kat pasar raya. Dan intinya pula ikut suka nak letak apa. Kalau nak versi sihat sikit, korang bolehlah tambah lebih sayur. Memang sedap, cicah pula dengan sambal kicap pedas, pasti terangkat. Korang memang patut cuba. Waktu petang paling seronok bila duduk santai bersama keluarga kan? Takkan duduk santai saja, paling tidak kenalah ada juara petang. Kalau korang tak tahu nak buat apa untuk juara menu petang, korang bolehlah cuba salah satu daripada 5 resepi ni. Untuk dapatkan step-step resepi masakan ni, korang bolehlah tekan link yang terdapat di caption. Selamat mencuba!